Ano ba nila? Enemy down. Enemy down. Health camel skin. Enemy. Enemy down. Enemy down. Enemy down. Banda ek tha the. Hey, enemy down. Enemy down. Enemy down. Enemy. Enemy down. Enemy. Enemy. Ano ba nila? Enemy. Enemy down. Enemy. Enemy down. Enemy down. Enemy. Enemy down. Enemy. Enemy. Enemy down. Enemy down. Enemy down. Enemy down. Enemy. Enemy down. Enemy down. Enemy. Enemy down. Enemy. Enemy down. Enemy. Enemy. Enemy down. Somebody offered me the order for download. Enemy down. Garam hai, garam hai.
down. उधर आया पक्का ये सोल्ड पनोल बना ना नहीं ले बन नीचे भाई डिब्बा पीले डिब्बा यार उधर आएगा Enemy down! Enemy! Watch out! Watch out! Enemy! Enemy down!